selepas dua kali tarikh dikosongkan akibat Datuk Seri Najib Tun Razak mengalami sakit mata. Perbicaraan YADB melibatkan bekas Perdana Menteri itu disambung hari ini. Dan putaran lanjut, kita akan bersama dengan wartawan Astro Awani, Firdaus Azil, yang kini berada di Kompleks Mahkamah Jalan Duta. Firdaus, silakan dengan laporan. Okey, baik, terima kasih Afizi di Bukit Jalil. Seperti yang sedia maklum, dua kali tarikh telah dikosongkan ekoran kesan daripada pembedahan mata yang telah dilalui ataupun dijalani oleh bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak pada 20 Mei ataupun pada Khamis lepas, yang mana Datuk Seri Najib Tun Razak yang juga merupakan ahli Parlimen Pekan dilihat memasuki kawasan perkarangan Kompleks Mahkamah Jalan Duta kira-kira pukul 9.30 pagi sementara tadi. Dan namun kalau kita dapat lihat, ada video yang saya sediakan, kita rasakan ataupun kelihatan bahawa ahli bekas Perdana Menteri itu masih mengalami sakit mata apabila beliau dilihat memakai kacamata hitam. Namun seperti yang kita jangkakan, perbicaraan akan tetap diteruskan hari ini. Dan mungkin saya boleh kongsikan sedikit, perbicaraan hari ini dijangka diteruskan lagi dengan pihak pembelaan menyoal saksi ke-10 pendakwaan, iaitu Muhammad Hazim Abdul Rahman yang merupakan bekas ketua pegawai eksekutif YMDB, yang mana pada kali terakhir beliau pada 20 Mei lepas telah memberitahu perbicaraan ataupun memberitahu Hakim Mahkamah Tinggi Hakim Colin Lawrence Sekurah bahawa Muhammad Hazim telah bersetuju terhadap satu soalan yang dimaklumkan peguam bahawa ahli perniagaan yang kini dalam buruan atau Low Tech Joe ataupun Joe Low sering membuat keputusan berkaitan kewangan dengan menggunakan dokumen yang tidak dilaksanakan dengan baik, yang mana itu antara telah diberitahu Mahkamah Tinggi pada kali terakhir perbicaraan dijalankan pada Khamis lepas. Muhammad Hazim bagaimanapun tidak bersetuju dengan satu cadangan oleh peguam bahawa beliau tidak pasti mengenai tindakan Joe Low menggunakan wang dari bond itu adalah kerana beliau melindungi ahli perniagaan berkenaan. Itu antara yang telah dilaporkan media pada Khamis lepas. Dan untuk maklumat, kalau ketika ini kita mendapat maklum bahawa perbicaraan sudah pun berjalan, dan butiran untuk perbicaraan hari ini akan saya kongsikan dalam astroawani.com serta buletin-buletin awani seterusnya, Afizi. Okey, baik, terima kasih Firdaus Azil atas perkongsian mengenai prosiding pendakwaan dalam perbicaraan kes Datuk Sri Ahmad Najib, Perdana Menteri, bekas Perdana Menteri.